Kalau boleh aku pakai SUT 4 liter macam aku. Aku pakai SUT 4 liter. Macam sekejap lagi aku dah bubuh setik kat atas ni. Tambah lagi kat bawah ni. So dia jadi dua, dia banyak sikit lah. Lampu bubuh je sekeliling. Bubuh sekeliling SUT. Buat macam tu je. Nanti ayak hampa isi ayak pula. Nanti air hampa isi takat ni. Takat tu je. Tak payah banyak-banyak. Ikan nanti nak naik ambil udara pun susah. Kalau orang kata bila dalam tempat besar lagi elok kan. Tapi aku tak ada tempat besar, aku pakai tempat kecil je. Okey je, janji ayak hampa elok. Buh takat garis yang aku abang tadi tu. Yang aku cakap tadi tu. Buh takat tu je. Yang ni pada yang siapa yang tak faham kenapa saya letak seletip dekat sekeliling yang sweet tank. Sebab contoh hampa tengok kan, ni permukaan air. Contoh ni dorsal. Ni dorsal tau. Bila ikan berenang, ni water surface, dia asyik bertemu dengan permukaan air. So dia macam, dia bila kena sini lama-lama dia akan bengkok macam tu. Tak bengkok pun dia patah terus macam tu. So kita letak seletip nak prevent benda tu jadi. Yang ni contoh pula, saya dah letak seletip kat sini kan. Bayangkan ni SU tank, yang ni water surface, ni ikan. Ikan tu punya dosa. So bila kita dah letak seletip, bila ikan tu flare, tengok cermin ataupun tengok ikan lain kat belakang tu, dia tak akan nampak lah ikan ni sebab seletip ni dah tutup pandangan dia daripada ikan. So dia akan berenang kat sini lah. Dia akan berenang sini, dia nampak ikan. Sini dia tak nampak ikan. Dia akan berenang sini je. So dia tak patah, dia tak bengkok ataupun patah. Dia kekal macam tu je. Sebab tu kalau bos ada tip ni, better lagi lah untuk jaga dosa dia. Next, pakai garam kasar. Garam kasar yang ni beli kat kedai runcit yang murah lah. Kalau beli yang Shopee, yang kedai-kedai ikan jual tu RM5 pun ada. Saya beli dalam RM1 lebih tu. Jangan pakai garam dapur pula lah. Pakai garam kasar. Matikan sebab garam dapur tu ada iodin. Iodin tu boleh bunuh ikan. So pakai garam ni je. Garam kasar dia tak ada iodin. Lepas tu kalau pun nak pakai, pakai sikit je. Kalau pun pakai banyak, ekor ikan tu senang terakis, macam ujung-ujung dia tu macam terbakar. Sebab garam ni dia bagi ayak tu macam, macam mana kita nak cakap, dia macam keras ayak tu. So tak elok. Hang pakai sikit je. Hang pun pakai sikit je. Banyak tu cukup. Kalau pun pakai banyak ni, sahih berlubang. So pakai sikit je. Yang pun duk dengar dalam, yang pun duk baca dalam komen dalam Facebook apa semua tu, dia berkata long fin kena pakai garam lebih lah apa tu. Tipu lah, tak percaya. Sebab confirm memang tak elok. Memang ekor ikan pun akan jadi bergerigi ataupun lama-lama dia berlubang. Okay, next aku pakai AOG. Beli yang ori tau. Jangan macam aku tu beli Mega Flare yang fake. So bubuh dalam 5-6 titik. 7 pun tak apa, 8 pun tak apa. Bubuh sikit dah. Lepas tu hampur kacau. Lepas kacau, hampur bubuh tapang. Ni aku nak tunjuk kat hampur cara nak set up ayak. Yang ni direct ayak paik tau. Masih ada klorin dalam ni.
Lepas tu aku buat macam ni. Kalau aku malas, aku tak rolling ayam, aku pakai tu ya. You ambil tension gun. Lepas tu tuang sikit ya. Dalam banyak tu lah. Cukup. Lepas tu kacau. Lepas tu macam yang aku cakap tadi, ambil garam sikit lah. Letak ni. Lepas tu hampa tunggu sampai dia larut. Baru hampa bawa ikan sampai garam ni larut. Kalau ikan takut ikan melancong. Pada larut kacau bagi bagi sebati. Lepas tu hampa boleh letak ikan tu eh. Letak lah EOG ke ketapang ke. Macam yang aku abak awal-awal tadi. Aku nak abak kat hampa sajalah kan. Kalau yang tak tahu lagi, ketapang kalau boleh hampa cari yang macam ni. Yang dah nak reput ni. Oh. Jangan cari yang macam ni. Memang kering. Tapi kalau hampa tengok memang boleh nampak lah dia keras lagi. Kalau yang ni dia macam nak reput lah. Tengok ah beza ayak dia. Yang macam ni, ayak dia warna ni. Yang macam ni, ayak dia warna ni. Yang ni lama-lama nanti kan, ayak dia akan jadi macam keruh. So macam tak elok sangat sebab dia macam ada getah dia lagi tu kan. Tapi boleh je nak pakai. Tapi kalau eloknya tak payah. Sebab kalau lama-lama kan, ikan pun boleh klaim juga. So better cari yang macam ni. Ataupun kalau nak senang, beli pati ketapang. Dah siap lah, bubur lah.